Assalamualaikum. Okey. Nak buat FBX perlu ada Facebook fan page ke? Nisa dari Kelantan. Terima kasih Nisa kerana bertanya tadi soalan. Okey, yes betul. Untuk buat FBX kita perlu ada Facebook fan page sebab apa? Sebab dia membezakan Facebook personal dengan Facebook fan page berbayarlah basically. Sebab Facebook fan page maksudnya masuk ABS tu adalah dia kena berbayar. Sebab ada je cara orang buat percuma, iaitu sharing kat group, buat kat posting kat personal sendiri, and then buat dekat pergi story. Apa lagi lah, yang tu je lah basically yang free. Tetapi yang kalau Facebook fanpage ni benda sama juga, boleh share kat group, boleh buat story, boleh buat sama dengan personal. Tetapi kelebihannya dia boleh ada satu lagi, iaitu boleh buat ads. So apabila kita buat ads, pasti semua orang tahulah bila kita nak buat, kita nak guna dia punya apa ni, feature ni tu FBS, Facebook Advertising. So memang kena bayar lah. So kat situ lah ada tutorial yang RM1 ke apa, RM5 sehari buat ads, semua kat situ. So sekali lagi, untuk buat ads memang perlu ada Facebook fan page. Itu saja. Terima kasih Nisa. So kepada siapa yang nak tanya lagi soalan-soalan pasal FBS ataupun apa-apa lah berkenaan Facebook, boleh tanya ada. Bukan komen lah, boleh isi Google Form kat bawah. Dan insyaAllah saya akan buat video berkenaan soalan-soalan apa dekat situ. Itu saja untuk hari ini. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah.